My phone not good lah. I use Taufik or my brother phone lah. Pakai bapak kau punya kas ni. Kejap dah kasut ada, pakai je. Oh. Pakailah. Oh. Abang nak stay handsome. Bodoh. Oh. Lagi tiga kau patah. Dah pergi pakai kau punya belt. Babi. Cibai, snap. Motherfucker. Sial. Get back up. Get back up. Oh, lubang. Mana ada? Tak ada. Yang ni sampai atas. Jap. Tak. Mira. Oi, kentut banyak kali. Eh, Wan, punya